Lebih 5,000 pengunjung terdiri daripada pelbagai kaum membajeri menara PGRM bagi Majlis Rumah Terbuka Tahun Baru China. Majlis ini dimeriahkan lagi dengan kehadiran Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak. Laporannya bersama wartawan Mohan Chinasami di Menara PGRM. Silakan Mohan. Baik, terima kasih Taufik di studio. Saya masih lagi berada di Menara PGRM iaitu di Dewan Tun Dr. Lim KAX di mana berlangsungnya Majlis Rumah Terbuka Tahun Baru China anjuran Parti Gerakan Rakyat Malaysia. Dan Majlis Rumah Terbuka ini telah bermula sejak jam 10 pagi tadi dan dijangka akan berakhir pada jam 1 petang. Dan sebentar tadi Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak bersama dengan Barisan Menteri Kabinet telah pun tiba dan beramai mesra bersama dengan pengunjung-pengunjung di sini pada sekitar jam 10 pagi tadi. Dan saya juga turut difahamkan bahawa beliau juga telah sempat bertemu dengan barisan-barisan badan bukan kerajaan dan badan kebajikan yang turut hadir di sini. Dan saya juga turut dimaklumkan oleh pihak PGRM bahawa jumlah pengunjung telah pun mencapai 6,000 orang. Dan bagaimanapun saya turut difahamkan bahawa jumlah makanan masih mencukupi dan pelbagai aktiviti turut disediakan sehingga jam 1 petang. Dan apa yang lebih boleh dikatakan lebih bersifat kebajikan ialah pihak parti gerakan turut menjemput dan beberapa NGO termasuk badan kebajikan iaitu rumah-rumah kebajikan, rumah anak yatim dan rumah penjagaan orang-orang tua. Jadi bagi mendapatkan reaksi daripada wakil NGO tersebut, saya bersama dengan Puan Hayati Makno iaitu Timbalan Pengerusi Persatuan Kebajikan dan Sosial Sentul Pasar. Terima kasih Puan kerana sudi bersama kami. Jadi Puan, bagaimana perasaan Puan membawa 39 orang anak-anak yatim ke Majlis Rumah Terbuka ini? Okay, saya sangat gembira dan terharu di atas jemputan daripada pengerusi PGRM kerana menjemput kami daripada pertubuhan belia dan pertubuhan belia dan sosial, pertubuhan kebajikan dan sosial Sentul Pasar kerana menjemput kami untuk memeriahkan majlis pada Tahun Baru China ini. Terima kasih saya ucapkan. Di mana di atas bahagian ini kami daripada persatuan pertubuhan ini telah membawa keseramai lebih kurang 40 orang. Terdiri daripada anak-anak yatim, anak-anak orang miskin dan ibu-ibu tunggal. Di mana kita datang ke sini seawal pukul 9 pagi tadi. Baik, terima kasih Puan. Begitulah dari penjelasan atau reaksi daripada NGO Badan Kebajikan yang berterima kasih atas jemputan mereka ke rumah terbuka pada kali ini. Dan saya juga akan bawakan litas langsung yang terbaru pada jam 1 petang. Dan untuk itu kita kembali bersama Taufik di studio. Silakan Taufik. Terima kasih Mohan.